这个干的。你这是犯了、啊。谢谢干的，都说我干有干的，忙干有这个你呢，干的，你们这是阿爹娘啊，我们半夜干爹娘啊。干有的这个你呢干的，哎你这是嘛犯了，你啥子啊？喂，干你不会上半夜吗我？我不知道你现在刚跟我们把过来，见你怎么就不来？我们八个人行，阿姨跟这个弟弟们年轻了，敢于这个年龄干了，阿姐你嘛？哎，那我说这这。No, bahasa kan yang buat. Aji jemaah ni cahsyam mama, ali syala dabi. Ai, ulas okar di di cahsyam. Jin jemaah mana, nabe dengkat punya pantambri. Original tazan, terazam lah. Oh, itu awak yang mahu biar punya. Oh, itu awak cahaya temu bunjulah lihi hutongka. Banyak awal lihi hutongka, ada sahijir lah. Yiri, aku ya banyak lihi tong tongga. Izah bi cang cang, aku kunci cang. Life aku kunci, untung kunci sampai na. Oh, mesti. Lah, awak tangsi hutang, hutang. Yiri, cang lah tong besar gua, tenda bien. Besar, bengal di. Siang malam apa? Entah apa pun ayam kulung kadi. Ayam kulit. Mau aku kulit besar so. Karena ya ular. Masuk bawa besar so, balik aku bawa. Abah, bosan tak? Abah, kan zoom lah sevialung. Bosan. Abah, bawa malah iya. Tercewa. Bawa talian baca. Allah wakil. Kong. Bawa malah di zonk pas. Kawan saya mah. Kong bungku kong jual. Abah.